Anggulan dah datang dah tengok Saya tanya ngam mai tu Tengok tak sakit Ni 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 apa ni Ada Ni dah tengok Masuk dah tengok Tengok Alang air lah Cakap dia tak sakit aku pun anak kehadiranmu menjadi cahaya buat satu keluarga kecil senyumannya pasti membahagiakan kedua ibu bapa dan pasti mengeratkan lagi kasih antara mereka namun kisah kali ini menggoncang naluri semua insan anak yang ditunggu hampir 15 tahun meninggal secara tidak sengaja di tangan ayahnya sendiri ikuti kisah ini Uh, kakak ipar saya terus menuju ke pintu rumah saya dia ketuk-ketuk berkali-kali. Ya nak, ya nak, ya nak, ya nak. Oh, kau mau tak, kau nak pada pagi 19 Jun 2025, suasana tenang di kampung Perigi Hang Tuah Melaka bertukar menjadi tragedi memilukan. Seorang ibu, Azura Abdul Malik Yahir 37 tahun, baru sahaja memulakan tugas di Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Selepas cuti bersalin 3 bulan, dia kembali bekerja dan bercadang membawa anaknya ke klinik. Anak bongsunya, Muhammad Nodanya Nur Daniel Nur Effendi, baru berusia 3 bulan sekitar jam 9.30 pagi Azura pulang sebentar ke rumah untuk membawa bayinya mendapatkan suntikan di klinik kesihatan semabuk setibanya di rumah dia mendapati suaminya Nur Afendi Ibrahim 35 tahun dalam keadaan tidak sedarkan diri atas katil lebih memilukan bayi mereka berada di bawah lengan kanan suaminya dengan wajah kebiruan ketika itu Daniel masih bernyawa tetapi sangat lemah Azura segera membawa kedua-duanya ke Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Melaka pasukan perubatan berusaha memberikan rawatan kecemasan kepada Daniel yang masih bernafas tipis namun selepas beberapa ketika bayi itu disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan sementara itu Nur Effendi juga disahkan telah meninggal dunia di rumah akibat serangan jantung saya kami saya saya kalau dalam kerajaan saya kalau dia saya ni sekali saya ingat dia bantu ni tu aku pun Kematian dua beranak itu menggemparkan penduduk sekitar kampung Perigi Hang Tua. Panggilan kecemasan telah dibuat pihak hospital kepada Balai Polis dan Penyelamat Bukit Katil pada jam 9.58 pagi. Komander Operasi IBK 2 Muhammad Sofian Muhammad Dali mengesahkan tiada kebocoran gas di rumah berkenaan. Bantuan pasukan Hazmat dibatalkan selepas mendapati tiada unsur bahan kimia berbahaya. Hasil siasatan awal menunjukkan Nurul Afendi disyaki terkena serangan jantung secara tiba-tiba ketika tidur. Ketika terkena serangan, kemungkinan tangannya tidak sengaja menindih bayinya Akibat tertindih, Daniel sukar bernafas dan mengalami kecederaan dalaman Keadaan itu menyebabkan bayi tersebut lemas perlahan-lahan tanpa disedari sesiapa pun Ketua Puan Daerah Melaka Tengah SCP Cross Tifa Patit mengesahkan laporan awal bedah siasat pemeriksaan dilakukan oleh Dr. Muhammad Khairul Afizal dari Unit Forensik Hospital Melaka hasil awal mendapati bayi mengalami kecederaan pada paru-paru kes diklasifikasikan sebagai pending laboratory investigation beberapa sampel telah dihantar ke Jabatan Kimia Melaka untuk analisis toksikologi lanjut. Air hospital masih menunggu keputusan penuh sebelum mengesahkan punca muktamad kematian. Tiada unsur jenayah dikenal pasti setakat ini. Kematian dipercayai sebagai kejadian tidak disengajakan berpunca daripada situasi tragik. dia ada mengadu dengan bini dia. tadi dia kata ada macam dah ada sakit. Tapi dia kata nak pergi di klinik dia, dia tak nak. Tangan dia. Tuh. Mungkin okay. nak sini sebab anak dia, tengok tangan dia besar. Mungkin okay, anak dia lemah tu. Dia bini, dia balik je tolak pintu tengok muka anak dia dah bini. Menurut Azura, malam sebelum kejadian, arwah suaminya mengadu sakit dada. Dia sempat mengajak suaminya ke klinik, namun ditolak kerana Nurul Effendi tidak menganggapnya serius. Arwah tidak menunjukkan tanda-tanda sakit teruk pada pagi kejadian. Dia kelihatan sihat seperti biasa sebelum hantar dua anak mereka ke sekolah. Nurul Effendi bekerja sebagai mekanik dan menjaga bayi mereka di rumah hari kejadian. Sepatutnya bayi itu dijaga oleh ibu Azura, namun Azura meminta suaminya menjaga Daniel buat sementara. Bayi tersebut juga dijadualkan mula dijaga pengasuh tetap bermula 1 Julai 2025. Azura sudah pun memilih pengasuh terbaik seperti yang dipesan oleh suaminya. Daniel merupakan anak ketiga mereka, lahir selepas jarak 15 tahun dari anak kedua. Disebabkan itu, Nurul Effendi sangat mengambil berat keselamatan dan penjagaan Daniel. Tidak disangka bayi kesayangan mereka meninggal di tangan suami sendiri walaupun tanpa niat. Azura berkongsi rasa terkejut kerana bayi itu menunjukkan wajah sayu us semasa dia keluar pagi itu dia tidak menyangka itulah kali terakhir melihat wajah anak bongsunya dalam keadaan masih hidup Dia tak faham dia kata siapa yang kat dalam tu siapa dekat dekat itu abang saya apa kan abang saya cakap Tak apa Jantung dia dah terhenti. Dia tak tahu makan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Duyo, Muhammad Nur Helmi Abdul Halim turut menziarahi keluarga arwah. Beliau memuat naik video menyentuh hati di akaun TikTok miliknya. Menurut Ibu Nur Effendi, anaknya tiada sejarah sakit jantung yang serius. Namun malam sebelum kejadian, arwah mula rasa tidak selesa di dada. Perkongsian adun itu mengundang ribuan komen simpati daripada masyarakat. Ramai mendoakan kekuatan buat Azura menghadapi hujan kehilangan suami dan anak serentak. Azura yang ber kerja sebagai pembantu takbir kini tinggal bersama dua anaknya yang lain anak sulung dan kedua masing-masing berumur 16 dan 15 tahun kedua-duanya turut terkesan dengan pemergian ayah dan adik bongsu mereka keluarga tersebut menerima sokongan moral daripada jiran dan ahli karya kampung Sementara itu, pihak hospital memberi jaminan semua prosedur rawatan kecemasan telah dilakukan mengikut protokol. Proses bedah siasat juga berjalan lancar tanpa sebarang komplikasi. Tiada unsur kecuaian pihak luar dikenal pasti buat masa ini. Azura turut memaklumkan bahawa suaminya seorang ayah yang penyayang dan bertanggungjawab. Arwah sangat rapat dengan anak bongsunya sejak lahir. Dia berharap kisah keluarganya dapat dijadikan peringatan kepada orang lain. Walaupun sedih, dia tetap bersyukur kerana sempat bersama Diana dan suami buat seketika. Azura memohon semua pihak mendoakan ketabahan dirinya dan keluarga. Dia juga berterima kasih kepada pihak hospital, polis, bomba dan semua yang membantu. Rata-rata kenalan dan jiran menyifatkan Nurul Effendi sebagai seorang lelaki baik dan mesra. Mereka terkejut dengan kejadian mendadak itu yang tidak dijangka sama sekali. Jenazah dua beranak ini disembahyangkan di rumah mereka pada malam 20 Jun 2025. Suasana pilu menyelebungi tanah perkuburan Islam Kampung Duyung ketika proses Pengebumian sekitar jam 8 malam. Jenazah Nurul Effendi dan bayinya disemadikan dalam satu liang lahat. Kira-kira 100 ahli karya hadir memberi penghormatan terakhir kepada arwah. Sungguh tabah sosok wanita bernama Azura ini. Tak kala dia sedang diuji hebat, dia tetap ikhlas dengan takdir yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak akan menguji melebihi kemampuan hambanya kita mendoakan Allah Yarham Nur Effendi Ibrahim dan bayinya ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman salam takziah buat semua ahli keluarga daripada seluruh rakyat Malaysia Al-Fatihah